Baik, menggigil belum habis lagi Syed untuk malam ni Walaupun setengah jam dah <tuk berlalu <tuk Tapi itulah, <tuk> itulah pendangan separuh akhir Dato' okay. uh, Li Chung Wei Walaupun okay. kita ketahui jadi Tania Jadi laman sesawang Facebook pada ketika ini penuh dengan ucapan Tania Malah tweet yang kita lihat juga Li, uh, Dato' Chung Wei mendapat 196,000 tweet ya Dan sudah DLCW 24,000 Tweet Tahniah Datuk 13,000. Jadi itulah. Dan Malaysia <tuk> boleh juga mendapat tweet 10,200 tweet jadi itu penangan untuk separuh akhir badminton dan sekejap lagi yeah. satu lagi debaran bukan bukan suami je berdebar hmm. panel kita tangan kebas-kebas lagi <laughs> itulah Bertepuk dapat tahu pukul meja macam... tadi <laughs> kita nak cakap soal terorisme maka kita <laughs> <ini> juga ekstremisme <laughs> uh -huh. uh, tadi itu memang meledak betul lah semangat dekat dalam bilik menunggu tadi suami hmm, ya. betul jadi apapun terima kasih kepada Dato' Lee Chong Wei <laughs> there, kerana berjaya menunjukkan yep. jalan keluar kepada Lindan yep. selepas kalau kita ikutkan dua kali sebelum ini dalam Olimpik Lindan menjuarai Ya ...untuk badminton dan kali ini Lee Chong Wei berjaya menunjukkan jalan keluar. Tapi dalam perbincangan kita malam ini, Syed... Ya. ...kita belum temui lagi jalan keluar untuk menangani Daesh. Betul. Saya teringat satu kajian uh, Universiti Sains Malaysia lama dahulu... ...melaporkan bahawa, saya sebut pada panel sebelum kita memperkenalkan mereka tadi... ...bahawa perpaduan di Malaysia ini wujud hanya dalam dua sektor... ...iaitu uh, sukan dan juga hiburan. Hmm. Uh, tetapi bila bercakap soal ek ekstremisme, walaupun penyatuan agama itu satu ia masih lagi terbelah dan itu yang Suhaimi kata masih belum dapat dirungkaikan Suhaimi. Ya. Betul Zaid, apatah lagi ya kalau kita perhatikan hari ini di laman media sosial ya diraikan kejayaan Lee di Chong Wei dan dilaporkan juga di laman uh, sosial in, termasuk Twitter, Facebook terdapat 6000 saluran di media sosial termasuk Twitter, Telegram, hmm. WhatsApp dan YouTube dalam pelbagai bahasa untuk mempromosikan propaganda dan kepercayaan Daesh ini. Itu menjadi kebimbangan kita kerana teknologi ini digunakan sebagai wahana untuk menyebarkan dakwah dan ia telah Uh, berjaya ya uh, memberikan dampaknya kita akan bercakap tentang ini dan realiti baru serangan-serangan uh, yang mula muncul di dalam usaha dan juga komitmen uh, pendokong Daesh ini dua panel yang kami bawakan di sebelah kiri saya Yang Berhormat Senator Datuk Dr Ashraf Wajdi Datuk Dusuki Timbalan Menteri di Jabatan Perdana Menteri Assalamualaikum Datuk Assalamualaikum salam dengan kebas Allah lagi ke? merah lagi <laughs> <laughs> uh, semangat kita nak bincang pada malam ni uh, di hujung sana uh, Datuk Ayub Khan uh, Maidin Piche Ketua Penolong Pengarah Counter Terrorism Cawangan khas polis di Raja Malaysia Assalamualaikum Datuk Waalaikumsalam Walaikumsalam Semangat Walaikumsalam. tadi kita bawa berbincang tentang uh, Daesh pula ya InsyaAllah Saya mulakan dengan Datuk Ayub dahulu boleh Datuk uh, Kita pernah bercakap tentang ini bersama dengan Datuk juga di antara tempoh yang kita bicarakan dahulu berkait dengan Daesh hmm. dan hari ini kita melihat ada momentum serangan-serangan baru dan sentimen tangkapan yang telah dibuat Apa bezanya di antara perbincangan kita dahulu dan yang kita akan bawa pada malam ini Dari segi tangkapan Jumlah uh, tangkapan dah makin meningkat lagi untuk tahun ini dia kita dah tangkap 94 orang oh, untuk tahun ini sahaja, tahun ini saja tahun ini saja jadi jumlah keseluruhan yang kita tangkap uh, sejak 2013 hmm. sampai sekarang adalah 239. Okey. Kalau kita bandingkan setiap tahun ni memang ada peningkatan yang mendadak. Hmm. Untuk tahun lepas ya, sepanjang tahun lepas kita hanya menangkap 84. Hmm. Tapi tahun ini, setakat 8, ini saja 90 94. Apa faktor yang menyebabkan tahun ini meningkat itu? Apa apa drivernya, apa pendorongnya? Ini yang kita kita katakan tadi ya, setakat ini tidak ada tanda-tanda yang menunjukkan penarangan uh, yang kita bagi dekat masyarakat uh. bukan saja dalam konteks Malaysia, malahan di peringkat serantau dan peringkat global. Yang dapat uh, memberi uh, uh, penjelasan ataupun yang dapat menjelaskan kekeliruan yang timbul daripada ideologi yang dibawa oleh Daesh ni. Mm. Dan kalau kita tengok profiling suspek-suspek yang kita tangkap pun, dia datang daripada pelbagai lapisan masyarakat. Mm. Yang paling uh, muda 15 kita tangkap, yang paling tua 54. Mm. Uh, dan ada yang seorang yang kita tangkap tu imam masjid. Mm. Hmm. ini bukan imam masjid kampung ni imam masjid besar hmm. dekat negeri terengganu uh, ada yang kita tangkap uh, pegawai tinggi kerajaan uh, yang hmm. ada title datuk punlah uh, ketua penolong pengarah sebuah jabatan uh, sebuah kementerian di Putrajaya hmm. uh, technician pesawat hmm. uh, tu jadi uh, nampaknya apa yang kita cuba untuk terangkan ni uh, masih sampai. lagi masih lagi agak tersangkut-sangkut uh. masih Hidup. lagi belum dapat meyakinkan ini ini yang tumpang dengan ideologi ini. ini ini yang saya katakan uh, dalam beberapa uh, penerangan ceramahan yang saya bagi bahawa mereka mengeksploitasi Islam. Mm -hmm. Ini yang kita kena tekankan betul-betul sebab kita berperang dengan ideologi. Mm -hmm. Ini bukan kumpulan yang seperti jemaah samiah dulu kita dengan kumpulan yang post struktur. Mm -hmm. Kalau kita menangkap amilnya dulu berstruktur. Ya, berstruktur. Mm -hmm. Amilnya kita akan dapat <coughs> keseluruhan anggota kumpulan ini tak. Kalau kita tangkap mungkin dalam satu sesi saja hanya 3 4 orang tapi masih ada setiap lain yang kita belum dapat kesan. Mm. Dari segi pengrekrutan pun berbeza. Mm. Kalau dulu anggota-anggota Jemaah sami ya, mm. mereka perlu mengikuti sesi Ustra, sesi tamrin mm. eh. sepanjang satu tahun itu tanpa gagal barulah mereka boleh berbai'ah secara yeah. fizikal. Yeah. Tapi sekarang tak perlu, sekarang semua online. Mm. Berbai'ah pun online, ideologi Klik online yang setuju terus. Semuanya online ya. <laughs> eh. Macam yang imam masjid kita tangkap tu, mm. dia berbai'ah dalam masjid ya, ah, kumpulkan Uh, anggota kumpulan ini dalam lima orang berbanyak menggunakan WhatsApp. Okey. Kalau so, kita tak dapat bayangkan itulah mm. taktik, pendekatan yang digunakan oleh kumpulan-kumpulan uh, ini. Jadi ini yang menyebabkan kita masih lagi agak ke belakang. Kalau kita bandingkan dari segi propaganda yang dimainkan oleh IS. Dan tadi yeah. pun sudah kita cakap ber beribu ribu Twitter, yeah. WhatsApp, sebagainya. Yeah. Itu yang kita kena perkemaskan, mm. kita kena perjelaskan dan saya, rasa insya Allah dengan uh, rancangan kerajaan untuk menumbuhkan menubuhkan, adalah tubuhkan counter messaging center ini mm -hmm. mungkin kita dapat mantapkan lagi dengan gabungan pakar-pakar agama ulama-ulama yang dapat menjelaskan sejelas-jelasnya ayat-ayat Quran hadis yang disalah tafsirkan mm -hmm. oleh kumpulan-kumpulan ini -kumpulan untuk menjasifikasikan mm -hmm. tindakan ganas begitu. Okay. Okay. Datuk. Kalau sebelum ni Datuk juga menyebut tadi ada imam yang ditangkap mm -hmm. dan menjadikan platform agama itu sebagai jalan singkat ke mm -hmm. syurga kononnya. Ya. Jadi bagaimana pula mereka yang Kurang latar belakang agama sendiri yang terlibat mungkin dalam tangkapan pihak polis uh, terhadap kumpulan uh, ideologi Daesh ini. Ada banyak faktor yang men mendorong uh, umat Islam terpengaruh dengan Daesh ni. Uh, ada daripada yang kita tangkap tu uh, uh, terlibat dalam gejala-gejala sosial, uh, ketelanjuran ataupun uh, minum arak sebagainya, dan mereka mencari satu jalan pintas. Uh. Saya telah melakukan dosa besar. Di manakah dapat saya tebus dosa ini? so ada yang daripada yang kita tangkap ni mereka menggunakan fatwa-fatwa setengah-setengah ulama hmm. kalau kita nak menghapuskan dosa-dosa besar ni hmm. kita perlu terlibat dalam jihad kita jihad, jihad perang hmm. so ini yang mereka nak pergi ke Syria nak berperang okay. dengan harapan mereka akan mati syahid hmm. dan akan terhapus dosa-dosa mereka tu itu okay. satu yang kedua ada juga yang beranggapan Malaysia ni bukan negara Islam hmm. ...Malaysia tidak melaksanakan Islam. Okay. Malaysia ni pengamal bidaah contohnya. Mm -hmm. Kita nak berhijrah ke negara Islam Syria dan Iraq. Mm -hmm. Menjadi kewajipan untuk kita berhijrah. Okay. Dan ada juga yang ketiga tu untuk kononnya ber berjihad, yep. membantu orang sunni yang ditindas oleh yeah. Syiah. Jadi isu isu mazhab ni dimainkan. Yep. Sunni dengan Syiah. So kita perlu bantu sunni. Jadi ini antara faktor-faktor yang berbeza-beza. Okey. Ada yang mempersoal agama, ada yeah. yang ada masalah sosial. Ya. Yeah. Mendengar kepada dua faktor itu setidak-tidaknya Datuk Dr Ashraf yeah. ya. Uh, dua alasan tadi yang pertama jalan pintas ke syurga, yang kedua uh, adalah bagaimana menganggap Malaysia ini sebagai bukan negara Islam. Kalau dua itu, saya tahu ini boleh berdiri sebagai sebuah tesis hmm. uh, PhD untuk kita menjelaskan kesalahpahaman ini. Dalam ruang masa yang ada Datuk Ayub juga menyebutkan bahawa Peningkatan mendadak berbanding tahun lalu ini juga menggambarkan kegagalan usaha kita untuk mendamaikan atau memurnikan salah tanggapan ini. Kalau dua itu dahulu, harus kita jawab bagi membasmi bibit-bibit yang mungkin ada dalam kalangan yang menonton. Bagaimana kita ya, membalas? Uh, Tuan Syed, uh, Dato' Ayub, Bala Penel, uh, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Um, saya sebenarnya melihat dalam konteks kita nak menangani ataupun nak mendepani uh, counter radicalism ataupun nak mendepani isu-isu yang terkait dengan uh, ancaman Daesh ataupun IS ataupun ISIS ini, uh, dia tidak cukup dengan hanya kita membentuk peraturan undang-undang hmm. sama ada bersifat preventif ataupun uh, melakukan uh, tangkapan semata-mata. Hmm. Kita harus memikirkan satu wacana yang lebih besar kerana kita berhadapan dengan ideologi, hmm. ideologi yang uh, hakikatnya menyeleweng daripada uh, kefahaman Islam yang tuntas yang sebenar. Yeah. Yeah. Dan uh, ideologi ini berakar umbi sebenarnya. Bagi saya bila kita melihat balik uh, pemikiran yang ada, uh, terutamanya abad ke 20, uh, 1900 ke atas, wacana-wacana yang terbit daripada 1900 sehinggalah lah sampai hari ini tetapi hari hmm. ini sudah mula nampak perbezaannya. Hmm. Allah wacana wanna yang bersifat bagaimana kita nak membina sebuah daulah Islamiah, hmm. sebuah negara Islam. Hmm. Dan membina negara Islam ini dengan tafsiran yang terlalu rigid dan terlalu sempit. Hmm. Uh, dan saya setuju dengan Dato Ayub tadi mengambil faham jihad itu dalam kerangka yang juga sempit. Hmm. Kerana jihad itu nak dikaitkan <coughs> dengan matlamat nak bina negara Islam. Mhm. Tetapi definisi negara Islam itu sendiri pun terlalu umum. luas dan terlalu umum, umum. sehingga mereka sendiri pun kalau nak cakap soal negara Islam pun apa bentuknya, rupa hmm. bentuknya pun tak boleh dijawab secara tuntas. Tetapi hmm. yang jelas mereka akan menentang apa juga bentuk hal-hal yang berkaitan dengan uh, keduniaan hari ini yang tidak dilihat sebagai Islami. Yeah. Contohnya sistem demokrasi pilihan raya ini hmm. bukan asal daripada Islam. Jadi kita harus tentang kerana ini bukannya... Asas kepada sebuah daulah Islamiah. Mm -hmm. Mereka menggambarkan daulah Islamiah ni mesti ada Khalifah, mesti ada raja yang bersifat Khalifah yang menakluk dan menguasai seluruh mm -hmm. uh, sempadan sempadan dan jajahan jajahan. Mm -hmm. uh, dan ini adalah wacana-wacana yang hebat diperdebatkan, diperbincangkan. Dan ini juga yang banyak mempengaruhi pemikiran ISIS dengan juga Daesh ini mm -hmm. kerana mereka juga. Akhirnya nak menjadikan negara Islam, negara Islam, daulah yeah. Islamnya. Sebab yeah. itulah wacana yang ada di dalamnya ialah pembahagian antara Darul Islam, Darul Kuf, Kufur. Mm -hmm. Negara Islam, negara Kafir. Mm -hmm dan definisi simplistik mm -hmm. kalau tidak mengamalkan hukum Islam itu darul kafir mm -hmm. kalau siapa yang tak beramalkan dengan Al-Quran dan Sunnah itu darul kafir mm -hmm. maknanya tak boleh terima Islam ni secara picisan-picisan dia kena terima semua mm -hmm. maknanya tetapi mereka gagal memahami konteks Islam yang sebenar mm -hmm. cara fikir mereka juga rosak mm -hmm. walaupun menampakkan sebab itulah saya tadi sempat berbincang apa profil-profil profil mm -hmm. orang yang terlibat dengan ISIS ataupun Daesh sekarang ni dulu kalau JI dulu kebanyakannya mereka yang bukan latar belakang agama mm -hmm. Tetapi hari ini sudah pelbagai sifatnya okay. imam pun terlibat juga sebagainya. Jadi pemikiran-pemikiran macam inilah yang kita harus tangani, Maknanya dengan saya istilahkan counter narrative ataupun counter ideologi ini secara lebih holistik bukannya hanya kita bercakap soal macam mana kita nak ambil tindakan. dan pemulihan itu hanya pemulihan kepada mereka yang telah ditangkap. Okay. Tetapi bagaimana yang mereka yang yeah. di luar ini, yeah. yang yang begitu terdedah dengan pemikiran-pemikiran yeah. sebegitu rupa walhal. Tadi pun kita bincang sikit. Islam ini bukan pada label. Islam ini bukan pada slogan. Dan istilah negara Islam itu sendiri pun tidak pernah wujud pada abad uh, awal Islam. Uh, 1300 pertama daripada sejak zaman Rasulullah, Khulafah Ar-Rashidin, mana pernah kita tengok wacana-wacana yang dibangkitkan adalah wacana berkaitan dengan negara Islam. Hmm. Dalam Al-Quran pun tak pernah ada istilah negara Islam yang disebutkan Baldatun Tayyibatun warabun, warabun Ghafur. Negara yang Baik dan diberkati mm -hmm. oleh Allah dan mendapat ya. maafirah Allah. Tetapi apakah bentuk itu? Bukannya negara yang labelnya Islam, slogannya Islam. Yang ini yang wacana yang perlu kita jernihkan, yang kita perlu tampilkan secara ilmiah, yang perlu kita gerakkan semua intelektual kita, pakar-pakar kita, okay. agamawan kita untuk turut sama membicarakan perkara ini secara holistik. Datuk berdua kita akan kembali bersama Datuk uh, seketika nanti ada soalan susulan yang kita akan tanyakan. Tapi kita mendapatkan suami pandangan awam. Ya, pandangan awam. Jadi kita saksikan terlebih dahulu pandangan awam berhubung dengan isu Daesh atau keganasan ini. Bagi kawasan-kawasan tumpuan rasanya macam bandar, utamanya kawasan-kawasan tumpuan bandar penduduk yang apa kawasan yang sangat ramai itu harapnya aa, banyak rondaan dibuatlah dengan polis pihak polis atau pihak berkuasa harapnya banyak membuat siasatan lah dengan dengan buat aa, satu strategi yang lebih baik lah yang lebih teratur supaya kita dapat secara jaga keamanan Sini tempat kita nak aman ramai ramai pelancong semua. So kat sini tempat yang kata macam mana? kita nak hidup yang tempat yang selesa macam tu so ha kenalah menjaga dia takut menjalani hidup biasa yeah, yeah. takut bila nak keluar pun takut sekarang yang dengar yang papap tu pun kena walaupun saya tak pergi pub tapi takut jugaklah pelancong mungkin takut nak datang sebab dulu Malaysia kan dikenali sebagai negara yang aman tak adalah macam ni semua so semua orang suka datang sekarang mungkin tak adalah kekuranganlah and Mungkin akan efek kita punya ekonomi lah Tak selamat lah benda tu Sebab sepatutnya kita ni kena secure daripada awal Maksudnya kemasukan tu kita kena prevent lah ha, Supaya kita ni nak keluar mana-mana semua kita selamat ha, Sejujurnya saya rasa tidak selamat Jadi walaupun saya nak pergi jalan-jalan mana-mana Pada hujung minggu ke apa saya rasa Saya rasakan macam tak selamat lah rasa macam... Um, mungkin boleh diancam, mungkin boleh um, boleh di, disakitkan bila-bila masa saja. Safety, keselamatan, keamanan itu yang rakyat mahukan dan. Ya, yeah, di negara kita sendiri, uh, pasti ingat di Puchong, Movida Puchong juga Uh, terima kasih pihak Polis kerana berjaya menggagalkan unsur-unsur uh, keganasan yang cuba dicetuskan di situ dan dilaporkan terdapat sembilan uh, aktiviti keganasan dalam tempoh beberapa uh, bulan kebelakangan ini yang berjaya digagalkan oleh pihak polis dan telah pihak polis juga telah menahan lebih seratus individu dan dalam soal ini uh, Datuk Ayub ya, kaedah risikan itu sendiri, ya kita faham ada kaedah-kaedah yang uh, cukup menjadi rahsia tapi dengan Twitter-Twitter uh, yang dijadikan sebagai satu platform kepada dakwah Uh, Daesh ini. Bagaimana pihak polis menggunakan maklumat-maklumat ini dan bagaimana pula nasihat Datuk kepada orang, orang awam berhubung dengan permainan dalam media sosial dalam mengangkat isu Daesh ini? <coughs> Kalau kita lihat, uh, memang Daesh ni mengeksploitasi semaksimumnya social media. Dari segala segi lah, sama ada Facebook, WhatsApp, Telegram sekarang yang yang kerap digunakan sebab Telegram ni memang kita menghadapi kesukaran untuk memantau. Mereka mereka telah mengkaji eh, di manakah kelemahan pihak berkuasa, di diman, manakah kekuatan pihak berkuasa. So, mereka mengkaji setiap apa yang kita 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 hancarkan, kita jalankan, kita tangkap sebagainya. So uh, ini yang menyebabkan kita menghadapi kesukaran sekarang ni hmm. untuk mengumpul maklumat-maklumat uh, risikan berhubung dengan aktiviti uh, kumpulan Daesh. Tapi walaubagaimanapun <coughs> saya selalu bercakap, saya selalu menekankan bahawa kita perlu memantapkan pengumpulan intelijen. Sebab hmm. kalau kita lihat yang tadi yang kita kata yang pengacara tadi maklum bahawa kita telah menggagalkan sembilan, bukan sembilan sebenarnya, dah ke sebelas. Hmm. Sebelas. sebelas percubaan untuk melancarkan serangan di Malaysia ini sejak 2013. Hmm. Hmm. Semua digagalkan. Semua digagalkan tetapi kita uh, terlepas satu yang yeah. berlaku di uh, Movida Park. Uh. Uh, dan yang kita berjaya Kagalkan. Itu semua berdasarkan, berasaskan kepada maklumat risikan yang mantap yang kita dapat. Kita pantau ha, beberapa bulan aktiviti mereka dan bila kita cukup bukti ha, bahawalah kita menjalankan operasi tangkapan. Inilah perbezaan kalau kita tengok undang-undang yang ada sekarang di bawah sosial dengan undang-undang yang lah, ISA. Saya tidak nak membawa isu ISA ini kembali sekarang. Ini. ISA dah jadi sejarah. Kita perlu mengikiraf bahawa ISA ini banyak sumbangan pada... Uh, negara Malaysia sejak kita menghadapi penentangan komunis sampailah di uh, di, di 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 dimansuhkan pada 2012 uh. ya eh uh, tetapi memang ada pada peringkat awal memang ada kekangan uh, bagi pihak kami untuk menjalankan siasatan untuk mengumpulkan bukti dan inilah kadang-kadang kadang-kadang uh, kita menghadapi masalah sebab kita kita mendapat intelijen tetapi kita tidak cukup bukti untuk menangkap sebab kalau kita tangkap pada peringkat katakan bau di peringkat pertama uh -huh. mereka sedang berbincang untuk melakukan serangan uh -huh. mereka belum membeli bahan letupan uh -huh. jadi kalau kita tangkap kita menghadapi kesukaran untuk membuktikan membuktikan di mahkamah kelak okay. tidak ada sebarang bukti sebab itu kita perlu uh, perlu uh, uh, cekap perlu uh, pintar untuk menilai di peringkat manakah kita perlu menjalankan tanggapan? Hmm. Ini yang kadang-kadang kita terlepas macam dekat Mawida pak hmm. bombing tu. Suspek yang terlibat memang kita dah ada dalam uh, radar kita. Memang telah dimasukkan dalam radar untuk ditangkap. Tapi kita menghadapi sedikit kekangan itu sebab belum kita belum dapat intelijen kita mereka telah pun mendapatkan bahan malutupan. pun. Okey. Walaupun dah berlaku sebab tu lepas berlaku dalam uh, tempoh tak sampai 10 jam kita dah dapat tangkap suspek yang pertama. Okey. Kemudian suspek kedua kita tangkap sehari uh, selepas dan baru-baru ini kita tangkap lagi dua lagi yang terlibat. Mm -hmm. uh, itu adalah masalah-masalah yang kita hadapi dan saya masih lagi yakin insyaAllah uh, pihak polis akan terus uh, memantapkan lagi usaha-usaha kita untuk mengagalkan kalau ada percubaan peringkat Daesh uh, uh, untuk melancarkan senggan. Kalau kita tengok tadi komen-komen yang dibuat oleh orang awam yang ditemuduga tu banyak yang dah takut ya tak takut nak keluar saya nak menasihati masyarakatlah jangan terlalu takut jangan terlalu bimbang sebab insyaallah kita polis kita akan terus menjalankan operasi operasi susulan kalau kita tengok kita tidak pernah setiap bulan hampir setiap bulan kita ada operasi tangkapan kalau kita ada lengkap bukti kita akan tangkap kita akan Tuduh di mahkamah. Saya masih ingin bertanya dengan Datuk Ayub sebelum beralih kepada Datuk Dr Ashraf uh, kerana Datuk menyebutkan dalam hujah sebentar tadi uh, pendokong Da'ish juga telah improvise kaedah komunikasi mereka bagaimana untuk mereka mengelak daripada dapat dicerap oleh sistem intelijen polis. Dalam keadaan secara berbanding JI itu structured berstruktur ya tetapi Da'ish ini tidak. Jadi bagaimana chain of command rantaian arahan itu boleh diberikan bagi mereka semakin cerdas di dalam in, dalam kaedah komunikasi tanpa punya struktur saya muskil bagaimana itu dilakukan itu yang kita kita saya cakap, nyatakan tadi bahawa mereka mengeksploitasi social media kaedah merekrutan kaedah memberi arahan semua melalui social media dan mereka bergerak bererti mereka masih ada struktur bergerak dalam bentuk sel dia bukan ada ada okay. pemimpin. Uh, ada Amir, hmm. ada ketua, ada ada ketua kata, contohnya ketua di di setiap negeri, di setiap hmm. daerah, di setiap kawasan tak. Hmm. Mereka bergerak dalam bentuk sel. Hmm. Mungkin sel A ini ada ada lima orang. Sel sel B ada tiga orang. Sel hmm. C dan antara sel pun mereka tidak mengenali. Masing-masing hmm. mempunyai peranan. Dan yang, yang hanya mengetahui ke uh, aktiviti sel-sel ini dan mengarahkan hanya satu individu yang berada di sini iaitu adalah Muhammad Wandi Benjadi. Hmm. Dia ni yang memberi arahan. Okey, sel A dapatkan bahan letupan. Sel B pergi mengambil bahan letupan, serah kat sel C. Sel C akan menyerang sasaran. Bagaimana arahan itu diberikan? Melalui social media, okay. sama ada melalui Telegram, melalui WhatsApp, melalui Facebook. Kan? Mm -hmm. Itu menyebabkan kita mengalami kesukaran untuk mengesan pada peringkat awal. Kalau tanpa intelligence, memang kita akan menghadapi kegagalan. Dato Dr Ashraf uh, di awal tadi kita bercakap soal bagaimana gejala Daesh ini semakin membarah. Uh, peningkatan jumlah pendokong uh, lebih mendebarkan berbanding tahun lalu kalau ada satu kesilapan dalam pendekatan kita sebelum ini uh, bagaimanakah dengan momentum baru serangan yang sudah mula terzahir uh, ini menjadi pedoman kepada kita untuk kita bertindak secara berbeza kerana kalau hujahnya masih uh, agamawan memberikan ceramah turun ke lapangan ...kelihatannya itu telah kita lakukan sebelum hmm. ini hmm. jadi untuk fasa ini bagaimana ianya patut dan perlu berbeza tak, saya kira um, sebab itulah pendekatan yang kita harus ambil adalah lebih bersifat holistik, bukan hanya ceramah-ceramahan semata-mata, uh, tetapi macam tadi disebutkan uh, pendekatan kita untuk uh, counter dia punya ideologi ini hmm. uh, penting kerana dan counter ideologi ini kita tak boleh hanya menggunakan pendekatan konvensional ceramah kerana ceramah ni siapa yang nak dengar sekarang ni dan orang yang baik-baik mungkin dengar tetapi Hari ini masyarakat menggunakan media sosial. Mm -hmm. Media sosial mempunyai pelbagai bentuk uh, paparan mm -hmm. dan rupa bentuk dan apa pendekatan. Dan kita harus <coughs> memanfaatkan sepenuhnya, sebagaimana ISIS <coughs> Daesh memanfaatkannya. Mm -hmm. Kalau kita tengok bagaimana cara Daesh uh, menonjolkan dan mempromosikan aktiviti-aktiviti yeah. mereka melalui YouTube, mm -hmm. kita dapat lihat teknologi yang digunakan bukan sebarangan. Uh, HD paparan videonya begitu jelas begitu menarik macam kita tengok sebuah cereka mm. ramah movie di apa di wayang panggung mm. wayang umpamanya mm. ini juga harus kita tangani dengan cara yang sama juga maknanya sebab itu kita katakan tadi maknanya contohnya bila kita memahamkan orang berkenaan dengan jihad jihad itu tak boleh kita hanya kita menggunakan pendekatan konvensional umpamanya yeah. dengan mm. cara ceramah dan sebagainya kita juga harus menggunakan pendekatan yang setanding dengan pendekatan yang digunakan oleh Daesh. Mm -hmm. Begitu juga dengan wacana seperti memahamkan orang apa rupa bentuk sebenarnya negara Islam ni? Apakah mm -hmm. benar ada istilah negara Islam itu sendiri? Mm -hmm. Dan apa yang lebih mustahak dalam kerangka negara yang diiktiraf dalam konteks ajaran Islam? Sebab kalau tidak kita akan membiarkan wacana-wacana yang dipelopori oleh mereka yang bukannya memahami Islam secara tuntas, mm -hmm. mereka hanya memahami Islam secara picisan dan serpihan. Okay. Akhirnya mereka ini yang yang mendominasi dan kelompok ini sebenarnya bukan kelompok baru dalam sejarah Islam pun sentiasa akan ada. Mm -hmm. Tetapi hari ini kerana adanya teknologi yang lebih canggih, adanya social media yang lebih hebat dari segi memasarkan pandangan-pandangan itu secara lebih pantas. Saya rasa inilah antara perkara yang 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 sering kita kita gagal dalam nak menangani pandangan-pandangan mereka ini. Sebab ya. saya tertarik jugalah kerana kalau kita kaji Daesh sini, dia serupa dengan apa yang Nabi sebutkan Uh, pada akhir zaman akan wujud satu kaum. Eh? Ruwai Ha, uh, uh, bukan ruwai bidah tetapi mm -hmm. yang disebut sebagai khawarij ini. Khawarik. Uh, yang macam, uh, uh, tetapi istilah khawarij ini boleh diperdebatkan tetapi mm -hmm. dalam hadis kalau boleh saya kongsikan Imam Bayi Haqi, mm -hmm. uh, yang disebutkan dalam uh, sahih Bukhari yang Rasulullah SAW menyebutkan saya khruju fi akhir zaman akan keluar pada akhir zaman ini kaumin as, uh, ahdasul asnam uh, wasufaha ahlam satu kaum yang mana mereka ni muda kalau kita tengok dari segi realiti hari ini pun ya 15 tahun daripada 15, 15 tahun sampai 54, <laughs> 54, mereka yang masih lagi relatif muda kuat. Hmm. tetapi disebutkan sufaha ulah ahlam hmm. mereka yang celaru dari segi cara fikirnya hmm. yang ini yang disebutkan oleh nabi dalam hadis yang sama hmm. yaqraunul quran mereka membaca quran tetapi hanya sekadar sampai ke kerongkong wa yamru wa yam apa yamraquna din, kama yamruqu sahmin minar ramiyah mereka ni terkeluar daripada agama Islam sebagaimana anak panah terkeluar daripada busur. Ya, busur. jadi ini perkara yang kalau kita lihat kelompok-kelompok ini wujud hari ini mm -hmm. yang mereka seolah-olah menggambarkan mereka ni paham Islam tetapi hakikatnya membawa naratif ataupun wacana-wacana Islam yang hakikatnya sesat lagi menyesatkan. Ada soalan susulan tapi kita ya. ada ingin Di Italian ber bersama wacana. saya pada ketika ini adalah Dr. Chandra Muzaffar, Presiden Pergerakan Keadilan Sedunia. Just di talian. Hello. Halo. Hello. Hello, Assalamualaikum. Terima kasih doktor kerana bersama oh. dengan lanskap pada malam ini, doktor saya Said uh, Dr Ashraf dan juga Dato' Ayub malah jutaan lagi rakyat Malaysia malah di dunia sendiri uh, antara individu yang tidak setuju dengan keganasan dan pasti saya sendiri tidak boleh menerima kekerasan. Namun begitu, uh, doktor ya uh, perasaan ganas akan uh, akan melahirkan keganasan, ya yeah, betul. Perasaan ganas akan hmm. melahirkan keganasan dan Islam sekarang ini uh, dikaitkan dengan keganasan. Jadi adakah ini sebagai satu uh, imej yang berterusan cuba diberikan oleh pihak-pihak tertentu kepada Islam itu sendiri? Doktor. Ya. Terima kasih, Ustaz. Soal tentang Islam dan keganasan, kita tahu bahawa ini adalah satu bentuk propaganda mm -hmm. yang ditujukan terhadap Islam sejak kurun 10. Usaha-usaha ya, untuk Memutak Islam, memutak Quran dan sebagainya, yang sepanjang zaman, bukan sesuatu yang baru, ya. Dan uh, itulah sebabnya kita harus uh, berwaspadil terhadap propaganda mereka ini. Ya. Bagi saya, ya, perbincangan ini tentang keganasan kita kaitkan dengan Islam dan sebagainya, memang sebahagian besar daripada mereka yang terlibat. Dalam hmm. perbincangan ini, mereka ini jujur ya, kita tahu ya, bahawa mereka mahu mengatasi masalah ini. Tetapi kita harus tanya soalan yang begitu penting ya, apakah titik permulaan fasa hmm. dewasa ini yang um, kita boleh mensifatkan sebagai dari segi istilah politik antarabangsa hmm. sebagai satu fasa yang uh, dikaitkan dengan terorisme. Apakah titik permulaannya? Fasa yang saya maklumkan ini adalah fasa yang bermula dengan serangan dan penguasaan terhadap Iraq uh -huh. pada tahun 2003. Uh -huh. Dari krisis Iraq lahir Al-Qaeda dan Daesh itu lahir daripada Al-Qaeda. Kita tahu, ini telah dibuktikan, tak perlu kita bahaskan isu ini, ya, bahawa Daesh ini adalah satu pertubuhan yang wujud kerana Al-Qaeda. Mm -hmm. ya, bila dia masuk Syria dan dia tukar nama dia dan sebagainya, tetapi mm -hmm. da'at isu itu kita kaitkan dengan Al-Qaeda ya. mm -hmm. dan ini jelas membuktikan bahawa isu utama dalam soal terorisme ini adalah penguasaan dan penaklukan kita pergi rampas harta orang lain kita pergi menguasai sumber-sumber asli mereka kita bunuh mereka ratus-ratus ribu kita bunuh sudah tentu ada kesannya sebagai contoh ya saudara di Iraq sampai saat ini di Faluja, di bandar Faluja ya, Sebahagian besar, hampir-hampir 40% daripada bayi yang dilahirkan ya, Mereka lahir dalam keadaan bayi-bayi yang deformed ataupun uh -huh. yang tercacat Hampir-hampir uh -huh. 40% Apa sebabnya? Kerana depleted uranium yang digunakan dalam perang Iraq Takkan mereka ini, keluarga-keluarga ya, mereka boleh terima keadaan ini? Ya, selain daripada mereka yang dihilang, saudara-saudara mereka dan sebagainya akibat daripada penguasaan ini inilah faktor utama uh -huh. yang harus kita mengambil kira, bermakna pihak-pihak tertentu yang selalu bincang tentang keganas terorisme dan sebagainya, mereka tidak mahu mengakui bahawa puncanya adalah penguasaan dan penaklukan negara-negara barat terhadap negara-negara di Asia Barat, di tempat-tempat yang lain Asia Barat kita tahu kenapa sebabnya yang okay. satu kerana minyak dan kedua, kerana Israel. Mm -hmm. Dan okay. yang ketiga, kerana beberapa laluan-laluan strategik. Ya? Mm -hmm. Dan pemimpin-pemimpin Islam kita juga, ya? mereka jarang bangkitkan isu-isu ini. Walhal ini adalah soal utama. Dan mm -hmm. selain daripada ini, satu lagi faktor utama adalah apa yang berlaku di beberapa negara-negara tertentu. ya. Kenapa kita tertanya, kenapa di kalangan negara-negara Eropah, Perancis dijadikan sasaran lebih daripada beberapa negara-negara Eropah yang lain. Mm -hmm. Selain daripada penglibatannya di Asia Barat, ya Syria, Libya dan di um, Afrika Barat, ya, di negara-negara seperti Mali dan sebagainya, satu lagi faktor yang penting adalah kerana keadaan di Perancis. Mm -hmm. Peminggiran rakyat Islam. Okay. Pengangguran di kalangan mereka jauh lebih tinggi daripada kumpulan-kumpulan yang lain. Jadi okay. so, mereka rasa marah, ya. So, mm -hmm. Ini yang harus kita memahami. Ya. Doktor, ah. Doktor Chandra, kalau boleh saya tanyakan soalan. Doktor, kita mengaitkan. Yeah. Uh, Kewujudan Daesh ini daripada insiden yang berlaku di Syria, tetapi keganasan terhadap umat Islam ini juga sudah berlaku dalam beberapa episod sebelumnya di Bosnia. Bahkan Palestin tidak melahirkan Daesh, tetapi uh, yang yang cuba kita fahami mengapa Daesh ini wujud sebegitu, rupa, tanpa ada struktur, mungkin berbanding uh, JI sebelum ini, berbanding Al-Qaeda. Uh, apa yeah. Yeah. yang menyebabkan Syria itu melahirkan Daesh? Apakah bumbunya, faktor-faktor yang menjadikan Daesh itu Daesh berbeza dari JI, berbeza berbeza daripada Al-Qaeda. Sedangkan dahulu Palestin itu dihunjam oleh Israel tidak melahirkan Daesh. Saudara, kita kena tanya satu lagi soalan ya. Apakah asal usul Al-Qaeda? Al-Qaeda wujud daripada perang Afghanistan. Siapakah yang membiayai Al-Qaeda Siapakah yang membekalkan senjata kepada Al-Qaeda dan beberapa kumpulan-kumpulan yang lain? siapakah yang melatih mereka punya mujahidin-mujahidin dan sebagainya siapakah yang mengaturkan propaganda golongan-golongan ini dalam penentangan mereka terhadap Soviet Union pada masa itu CIA memainkan peranan penting itu adalah fakta tak payah kita pincang dan bahas isu sini bacalah buku-buku seperti buku Muhammad Mamdani Good Muslims Bad Muslims ya dan penulis-penulis yang lain seperti Ahmad Rashid dan sebagainya jelas bahawa ini adalah satu rangkaian yang diwujudkan oleh CIA. Dan mereka menggunakan ini, menggunakan Al-Qaeda dan kita tahu beberapa peristiwa-peristiwa yang berlaku. Ya termasuk isu-isu yang belum dijawab tentang peristiwa 9-11, September 11. Ya. ya. Lepas itu kita kaitkan dengan soal tentang Daesh. Ya. Soal Daesh dan krisis di Syria, kerana Syria, Hezbollah ...dan Iran menentang penguasaan Barat... ...Amerika Syarikat khususnya, Perancis dan Israel. Itulah sebabnya mereka nak gulingkan uh, Bashar al-Assad. Mereka menjadikan dia sebagai sasaran... ...kerana Bashar al-Assad adalah pemimpin... ...yang uh, menghubungi pada satu pihak Iran... ...dan pada pihak yang lain, Hezbollah. Yeah. Dan mereka menganggap Hezbollah... ...dan sudah pasti kita punya perisikan tahu... ...tentang Hezbollah punya peranan... Hezbollah hmm. adalah pergerakan yang paling berjaya menentang Israel. Hmm. Okay. Yang menghalau Israel daripada Lebanon, Hezbollah. Hmm. Yang lain gagah. Yeah. Itulah sebabnya mereka nak hancurkan pergerakan-pergerakan ini. Itulah sebabnya mereka mengaturkan beberapa strategi untuk memperkuatkan pergerakan yang kita namakan Daesh. Ini, ya. mm -hmm. okay. ini telah pun dibongkarkan ya, saudara, yeah. bahawa siapakah yang membiayai Daesh mm -hmm. dari segi dia punya dana yang diterima oleh Daesh, siapakah yang membantu Daesh dari segi latihan, dari segi pembekalan senjata dan sebagainya. Dari segi propaganda. Datang dari mana mereka ini? Dari negara mana? Negara mana yang telah selepas kajian dilakukan yang disifatkan sebagai negara yang ekspor pada terorisme. Okey, baik. Dari kawasan Teluk ini, kita okay. harus jujur dalam soal-soal ini. Ya. Kalau mm -hmm. kita tak jujur, kita terus bersikap hipokrit dalam okay. soal tentang terorisme ini. Baik, terima kasih banyak, Doktor. Sama-sama. Ya, baik. Terima kasih. Itu dia, Dr. Chandra Muzaffar, Presiden Pergerakan Keadilan Sedunia. Anda sebenarnya boleh mendapatkan kerana sebelum ini, Dr. Chandra juga pernah uh, membuat ataupun satu temubual melalui akhbar berita harian. Boleh cari IS proksi Israel hancurkan negara Islam. Di, apa yang dinyatakan, persoalan-persoalan yang dinyatakan oleh Dr. Chandra itu sendiri ada dijawab dalam artikel ini dan pemimpin-pemimpin dunia sendiri menyatakan ancaman Daesh adalah fenomena baru. Itu jelas ya uh, diangkat dalam apa jua persidangan menyatakan tentang keganasan ini. Malah dinyatakan juga 20 tahun belum tentu militan Daesh mampu dilumpuhkan dan Daesh ini sendiri telah pun mula memberikan amaran kepada negara kita Malaysia. Uh, Datuk Ayub, bila mana amaran-amaran sebegini diberikan malah dimuat naik dalam YouTube Bagaimana pihak PDRM sendiri berhadapan dan soal keselamatan, keamanan rakyat itu sendiri terus kita menjadi takut, Datuk? Sebagai seorang polis, bukan saya seorang, kesemua yang terlibat termasuklah tansi IDP sendiri. Ini ancaman-ancamannya adalah biasa dalam tugas polis. Dia datang dengan pakej. Kalau kita tak takut menerima ancaman, tak boleh buat kerja. Jangan masuk <laughs> profesional polis. lah. Mungkin kalau takut di lambung ombak dengan rumah di tepi pantai. Itu sebahagian daripada apa <coughs> ni, asam garam tugas kita. Uh, ancaman memang ada. Tapi kalau kita bandingkan dengan kumpulan-kumpulan yang sebelum ni, yang kita katakan tadi jemaah suamiah. Saya rasa kumpulan jemaah suamiah tidak pernah pun mengeluarkan ancaman yang direct, yang, yang secara langsung kepada individu dengan menyebut nama dan sebagainya. Kalau dalam konteks Daesh ni, yang memang dijadikan target uh, yang paling utama adalah Tansi IGP lah. Yang kedua uh, saya dan ketiga pengarah saya dan yang seterusnya pemimpin-pemimpin negara lah. Yang inilah yang dilabelkan sebagai murtad, darah mereka halal, boleh dibunuh. Kerana mereka ni yang menghalang perjuangan Daesh untuk menubuhkan negara Islam, kononnya lah. Mm -hmm. so, jadi uh, ancaman biasa dan kita akan terus memastikan kita mengambil langkah-langkah untuk uh, memperketatkan lagi lah. Uh, pemantauan keselamatan kita uh, Kawalan keselamatan kita Bukan terhadap uh, kami saja, uh, Bukan terhadap pengenalan-pengenalan kerajaan Pengenalan-pengenalan uh, berlibat polis uh, Ataupun pemimpin-pemimpin negara Tapi ini melibatkan semua Kawasan-kawasan strategik Kalau kita lihat sekarang ini banyak dah uh, Rondaan bersama antara polis dan tentera Di tempat-tempat strategik ya. Kita pun telah menasihati Uh, bangunan-bangunan, pemilik-pemilik bangunan yang uh, menjadi ikon kepada uh, Mecu Tanda kita ini mm -hmm. untuk uh, meningkatkan lagi kawalan. Mungkin uh, mereka mempunyai uh, apa ni security sendiri. Ya. Mereka yeah. akan dapat meningkatkan. Di samping kita pun akan memperkukuhkan lagi uh, kawalan keselamatan di semua tempat Jadi insyaAllah, sebab itu saya katakan tadi, ya, jangan terlalu terlalu takut jangan terlalu gusar menyebabkan kita punya aktiviti harian kita terjejas. Ya. Dalam konteks AS Daesh juga tidak ada satu negara pun yang boleh memberi jaminan. Ya. Kata mereka ni oh agensi pengkhas kami akan pastikan negara ni bebas satu sepatu Tidak ada. Tak ada satu pun negara dan tidak ada satu negara pun yang bebas daripada ancaman Daesh. Itu bezanya. Ya. Kalau dulu Al-Qaeda mereka mensasarkan negara, negara tertentu tapi dalam Daesh ni tak ada negara yang terkecuali ya. China, Rusia, Europe, uh, Afrika, rantau Asia Tenggara, Asia Selatan. So, jadi kita menghadapi satu uh, uh, musuh bersama. Yeah. Dan ini uh, saya bersetuju dengan pandangan Profesor Chandra Muzaffar tadi, uh, ada tangan-tangan kuasa-kuasa besar di belakang Daesh ni. Tetapi satu lagi aspek yang kita perlu lihat bahawa kumpulan ini, Daesh ni, mereka beranggapan umat Islam lain ini akidah mereka tak betul. Akidah kita sesat. Mereka nak memurnikan akidah kita. Hmm. Jadi sasaran pertama mereka ni adalah orang Islam, umat Islam yang tak mengikuti mereka. Itu sasaran pertama. Kalau kita lihat tem, uh, apa ni uh, kumpulan yang menjadikan sasaran dekat dekat Iraq dan Syria pun yang banyak dibunuh itu adalah orang Sunni. Hmm. Dan orang Syiah sudah tentulah. Sunni yang dibanyak dibunuh yang Sunni yang tak mengikuti mereka dan dilabelkan sebagai akidah yang tak betul. Hmm. Dan mereka ni sasaran yang bukan Islam lah, ataupun muslim Islam itu, itu uh, fasa kedua yang fasa pertama perlu dimurnikan perlu dibetulkan umat Islam yang tak mengikuti akidah mereka itu yang paling bahaya saya rasa, yang perlu dibetulkan ada tiga sudut pandang yang saya hmm. nak bawa dalam uh, perbincangan ini uh, berkait dengan apa yang Datuk Ayub hmm. sebut tapi saya bawa soalan itu kepada Datuk Dr. Ashraf hmm. Pertama soal strategi ya. yang kedua tadi bila kita bercakap soal Daesh ini tidak berstruktur kita juga punya keupayaan untuk melakukan forensik perkomputeran ya boleh-boleh kita melakukan detection di situ. Yang ketiga behavioral science, science per, science perilaku. Kerana kita bercakap soal soal profil dan ideologi ini orang untuk bertindak dia tidak memerlukan 100% Daesh, dia mungkin 70%, mungkin 60%, mungkin 40% dia sudah boleh menggila dan bertindak di luar batas. Uh, cuma apa yang teknologi sosial media membenarkan hari ini adalah push teknologi. Datuk menyebutkan soal kita perlu counter dengan menawarkan hujah balas. Soalnya bagaimana hujah balas ini sampai kepada khalayak yang berpotensi. Itu memerlukan satu pemikiran, hmm. behavioral science dan juga forensik uh, computer komputer hmm. untuk memastikan sampai kepada khalayak yang sepatutnya itu itu perlu ya, ada kepakaran ya. baru dalam ya. strategi kita Datuk betul sebab itulah strategi media sosial ni perlu pendekatan yang berbeza uh, kita selalu mendengar media sosial adanya istilah apa yang disebutkan sebagai influencers uh, mereka yang mempunyai pengaruh tersendiri dalam media sosial uh, dan mereka-mereka ini harus dimanfaatkan uh, influencers mereka yang punya followers atau pengikut sampai 1 juta 2 juta 3 juta mereka-mereka ini antara yang boleh kita manfaatkan kerana uh, teknologi sosial media hari ini bukan sangat uh, digemari oleh anak-anak muda tetapi juga daripada pelbagai usia kerana dia kita boleh mencapai maklumat itu bukan hanya sekadar secara konvensional seperti mana saya sebutkan tetapi juga melalui visual-visual, melalui gambar, melalui kaedah-kaedah yang begitu canggih dan juga mudah untuk dicerap oleh pemikiran. Sebab itulah hari ini saya rasa uh, ini yang saya maksudkan tadi pendekatan yang lebih bersifat bersepadu dan holistik. Kita harus memanfaatkan semua aspek ini. Tetapi satu satu perkara yang saya tadi setuju dengan apa Dr. Chandra Muzaffar, kita tak boleh hanya melihat Daesh ini dalam kerangka bagaimana nak menanganinya secara uh, kita dengan, mana ini dalam kerangka internal saja. Tetapi kita harus melihat apa punca-punca hmm. perwujudan da'i ini. Itu hmm. pun harus kita yeah. kita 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 uh, tangani ya hmm. supaya bila kita uh, menang, cuba menampilkan wacana alternatif ...ia memberikan rasional kepada pemikiran masyarakat. Yeah. Kenapa Daesh ini tak boleh diterima? Yeah. Contohnya tadilah kita bercakap soal wacana daulah Islamiah. Mm -hmm. Benar ke daulah Islamiah itu sebagaimana gambaran yang mm -hmm. diwar-warkan oleh banyak pihak? Yeah. Bentuknya seolah-olah matlamat kita di atas muka bumi ini yeah perlu mewujudkan sebuah daulah. Mm -hmm. Ha kalau tak wujudkan daulah macam iman kita tak tak lengkap. Mm -hmm. Dan ini terkait dengan soal akidah tadi. Kerana bila kata tak lengkap tadi, kita ada kecenderungan untuk melihat orang yang tak bersetuju dengan pandangan kita itu dalam kacamata sehingga kita menganggap bahawa mereka kafir itu yeah. gejala takfiri ini timbul yeah. dan ia berlaku secara berterusan zaman berzaman apabila kita merasa taksub dengan pandangan kita ini yang memerlukan kita kembali kepada ajaran Islam yang sebenar supaya masyarakat kita memahami bahawa Islam is not about politics alone yeah. kita bercakap soal Islam ini bukan mm. hanya konteks politik mewujudkan daulah saja Islam ini bersifat civilizational. Yeah. Dia merangkumi segala aspek kehidupan... ...yang perlu kita bangunkan secara holistik. Mm -hmm. Sebab itu jihad yang dimaksudkan. Bukan hanya jihad jihadul qital. Yeah. Kalau kita memahami sejarah is, is, jihad itu sendiri pun... ...jihadul qital ataupun jihad yang dalam bentuk... ...mengangkat senjata ini datang kemudian. Mm -hmm. Yang asalnya adalah jihad dan kerangka... ...buat sesuatu itu secara bersungguh-sungguh. Mm -hmm. Sebab itulah dalam Al-Quran pun mencari nafkah kepada anak mencari nafkah kepada keluarga mm -hmm. mencari nafkah untuk kita membina sebuah uh, ekonomi yang kuat itu pun adalah sebagai berjihad. jihad kalau tidak takkan Allah menyebutkan di dalam al-Quran wa akharuna yafil ar yabtaghuna min fadlillah wa akharuna yuqatiluna fi sabilillah sebahagiannya keluar untuk mencari rezeki daripada limpahan rezeki yang dikurniakan oleh Allah yeah. dan sebahagian lagi adalah berjuang untuk mempertahankan Islam di medan perang dua-dua ni mm -hmm martabatnya sama di sisi Allah. Yeah. Cuma nya bila kita bercakap soal jihadul qital tadi, hmm. jihad yang mengangkat senjata. Islam pun ada parameternya. Hmm. Apa ah, parameter ini yang harus difahami terlebih dulu. Apakah bila kita kata jihadul qital itu, jihad untuk mengangkat senjata. Apa dia punya syarat-syarat ngikut panduan dia? Hmm. Bolehkah kita sampai kita memotong kepala dan kita rasa bangga pula? Hmm. Tunjuk dalam YouTube hmm. eh letak atas jalan hmm. eh kepala tersebut dan seolah-olah Islam ini uh, sudah sudah lari daripada konsep rahmatan lil alamin hmm. bersifat rahmat, kasih sayang, membawa aura-aura yang positif kepada masyarakat. Datuk, masalahnya uh, dalam hal ini adalah uh, apa yang kita cuba bawakan, Datuk menyebutnya sebagai satu naratif baru, uh, harus kita sampaikan menembusi uh, tirai kedangkalan ataupun ya. uh, kebodohan yang ada kerana mereka melihat apa yang ditawarkan di YouTube misalnya berlatar belakang kan hujah-hujah bahkan saya melihat di, di Facebook juga di WhatsApp debatnya adalah Daesh Ibn Taimiyah eh, mereka meletak ataupun mengambil mencedok pandangan itu di luar konteks tetapi ini ini memerlukan satu strategi yang berbeza bagaimana datuk dalam kapasiti datuk bercadang untuk Membetulkan ini kerana, hmm. ya mereka yang berdebat itu tidak semuanya ahli di dalam ya, bidang ya. itu dan memetik ya. secara picisan, membawa dan ditawarkan pula dalam bentuk YouTube. Ah, inilah ada yang kata dia berulang ekstrim itu. Yang, itu. Kata, di, di, itu. Ya, ya. yang menyalahkan, dan yang mendukung. Sebab itulah kalau kita tengok pemikiran kelompok yang mendukung ataupun terlibat dalam daesh ini, mereka tergolong dalam kelompok yang kita panggil sebagai literalist. Mereka yang Mengambil menafsirkan Al-Quran secara harfiah, secara, harfiyah, secara hmm. literal. Uh, tidak memahami konteks, tidak memahami apa sebab-sebab ayat itu hmm. diturunkan, akhirnya mendatangkan dengan satu hujah berasaskan matlamat dan juga nawaitu dia hmm. uh, agenda tertentu. Hmm. Ini bukan, bukan, bukan baru. Ia berlaku sejak zaman Khulafat Rashidin. Shahidin, hmm. Khalifah Umar Al-Khattab. Satu hari dia kumpulkan sahabat-sahabat. Dia bertanya kepada sahabat, kenapa umatku ini sudah mula berpecah? Walhal kita menyembah Quran, uh, menyembah Allah yang satu, kiblat kita yang satu. Ibn Abbas menambah bukan saja kiblat yang satu tuhan yang satu tetapi mm -hmm. Quran juga kita baca Quran yang sama mm -hmm. tetapi apabila diterangkan kembali bahawa apa yang kita baca apa yang kita baca apa Ibn Abbas sebutkan kita itu maknanya merujuk kepada dia dan zaman mm -hmm. yang pernah bersama dengan nabi berbeza dengan apa yang mereka selepas kami membaca mm -hmm. kerana apa kerana mereka membaca tanpa memahami apa sebab-sebab ayat-ayat itu diturunkan. Datuk akhirnya mereka taksub kepada yeah. pandangan tersebut dan mereka berpegang dan mereka merasakan pandangan orang lain salah. Ah itu punca-punca ketaksuban yang akhir membawa kepada gejala-gejala yang ekstremisme dan sebagainya. Saya melihat uh, pendekatan polis ini uh, mungkin di dalam mencegah uh, perlakuan keganasan itu. Tetapi uh, Datuk punya kapasiti memerlukan pendekatan strategi yang lebih halus kerana kita cuba membawa sebuah naratif baru. Ya. Yeah. Ya. Yeah. Uh, bagaimana Datuk bercadang untuk membawa naratif baru ini dalam kerangka yang sebagaimana, hmm. kerana kelihatannya sekadar seminar seminaran convention convention tidak akan sampai tak. kepada kalayak ini. Jadi idea-nya sebegini, hmm. kandungannya sudah ada. Bagaimana ingin kita melakukan counter terorisme hmm. dalam kapasiti kementeriannya? Hmm. Ada, ada benarnya saya sebab saya melihat antara kenyataan-kenyataan Datuk uh, Dr sendiri yang kerap kali dibawakan uh, usaha tingkat kefahaman Islam. Itu yang kerap kali Datuk ya. bawakan. Tapi seperti yang saya nyatakan apa agaknya ya ap dan bagaimana melakukan itu? Ya, Narkoba baru tu nak dibawa bagaimana? Itu pandangan saya ia perlu dipakejkan dalam wajah yang baru. Menggunakan pendekatan-pendekatan yang lebih segar dan lebih kekinian. Hmm. Dan canggih mananya kita memanfaatkan contoh yang saya sebutkan tadi dalam ruang sosial media dia ada golongan-golongan yang berpengaruh social media influencers mereka ini harus kita manfaatkan kita saya ialah selain daripada seminar wacana-wacana ilmiah kumpulkan agamawan cendekiawan berseminar kertas kerja sebagainya ya. itu Hal itu masih berterusan. penting untuk membina naratifnya. Membina naratif Menyampai dan juga... Menyampaikan naratif itu kepada khalayak. Tetapi penyampaian ayat. itu yes. yang kita memerlukan... Hmm. ...influencers-influencers ini. Okay. Mereka yang berpengaruh. Dan mereka ini harus kita kumpulkan. Yeah. Harus digembelingkan secara bersama. Dan yeah. saya rasa mereka inilah... ...yang perlu difahamkan. Naratif-naratif ini. Okay. Supaya mereka tidak lagi membicarakan Islam ini... ...dalam kerangka yang... ...pertama, sama ada terlalu... Uh, ...sifatnya longgar. Uh, hanya bercakap dalam kerangka... Ibadah semayang, puasa dan sebagainya itu saja. Tetapi juga mereka juga harus mula bercakap berkenaan dengan isu-isu yang berkait dengan keselamatan, hmm. kenegaraan. Tetapi membawa naratif yang lebih luhur yeah. sifatnya. Bukan hanya bercakap soal antara pengagihan negara Islam, negara kufur. Sistem demokrasi ini adalah kufur, maka kita harus tolak. Ini adalah sistem kafir. Siapa yang menyokong sistem ini adalah kafir. Nah, itu, itu kan political Islam yang yeah. perlu kita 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 pecahkan dalam daripada paradigma yang ada pada hari ini. Datuk Ayub, mereka yang sudah ditahan ini apa yang kita lakukan? Adakah berhasil untuk neutralize mereka ini? <tuh> Kalau dulu di bawah ISA, kita mereka ditangkap dan letakkan di bawah perintah tahanan di Kamunting. Di Kamunting ini memang tempat yang berpusat. Semua tahanan tahanan itu diletakkan di Kamunting dan kita mempunyai program yang ter amat tersusun. Memang dari segi kejayaan kita, saya bercakap dalam konteks IC tu lah, yang tahanan-tahanan Jemaah Islamiah ni, kita punya peratusan 95% kejayaan. Hanya 5% saja yang terlibat kembali dalam aktiviti militer. Memang kejayaan tersebut memang diiktiraf di peringkat serantau dan peringkat global. Sebab tu ramai negara-negara lain yang datang untuk belajar daripada kita berkenaan teknik, teknik pendekatan yang kita gunakan dalam program-program pemulihan yang kita gunakan sebab tu ISA. Ini adalah satu sebab kenapa uh, Yang Amat Berhormat uh, Timbalan Perdana Menteri kita mencadangkan agar kita meng mengaktifkan kembali kaumunting. Setakat ni tahanan-tahanan uh, Sosma ni yang dijatuhkan hukuman diletak di penjara yang berbeza-beza, ada yang setengah di penjara penjara Kajang, ada setengah TAPA, uh, ada setengah tu yang di bawah uh, apa tu reman mahkamah sementara nak menunggu perbicaraan. Jadi tempat yang berasingan. Jadi kalau kita nak buat satu program amat sukar. Kita terpaksa pergi ke banyak tempat untuk mengadakan program yang sama. Saya rasa insyaAllah dalam apabila tahanan-tahanan ini telah jatuhkan hukuman, diletakkan di kamunting, kita akan mengubah suai program-program uh, pemulihan yang kita gunakan terhadap anggota-anggota JI. -anggota dulu untuk digunakan uh, bagi uh, memulihkan tahanan-tahanan uh, -tahan Daesh yang kita tangkap ni. Program kita dah ada, kita dah buat pun, tapi pelaksanaan tu mungkin kita terpaksa uh, tunggu tangguh dulu agar uh, semua banduan-banduan ya kita katakan bandual lah. Okay. Diletakkan di Kemunting untuk memudahkan kita menjalankan program pemulihan. Setakat ni uh, program yang ada ni dijalankan oleh pihak penjara, okay. pihak penjara tempat ditahan di dalam penjara. Mm -hmm. so, Insya-Allah uh, apabila kita dah selaraskan kembali uh, berhubung dengan kedudukan banduan ni, uh, KDN pun akan terlibat, yeah. JAKIM akan terlibat, pihak yeah. polis pun mm -hmm. akan terlibat untuk memastikan kita dapat mengadakan program yang kalau tidak setaraf dengan yang zaman IC ya. mungkin akan lebih baik lagi. Isawa. Sepanjang program yang sempat dibuat masih hmm. yang singkat hmm. ini Datuk melihat bagaimana keberkesanannya. Apakah bagaimana kekentalan, kedegilan pendukung Daesh ini berbanding dengan JI misalnya. Saya dah sejak 93 terlibat dalam menangani isu-isu keganasan. Banyak kumpulan kita tangkap selomelah ha? Al-Qaeda Darul Islam Jemaah Samiah, Abu Haram sebagainya sebab tapi kita dibandingkan dari segi ideologi kumpulan-kumpulan Daesh, mereka memang mantap. Setakat ini yang kita, kita, kita tangkap, kita dakwa di mahkamah, dijatuhkan hukuman. Saya tidak nampak sedikit pun, mungkin ada segelintir -se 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 kecil tapi majoritinya masih lagi mantap, masih lagi memegang pak ideologi hmm. tersebut. Hmm. Ini yang saya katakan ini sebab uh, kita hingga sekarang, kita tak dapat mengadakan satu program yang betul-betul yeah. tersusun mantap. InsyaAllah yeah. itu yang saya katakan tadi. Sekiranya kita dapat adakan program kembali ikut yeah. ISA, Insya Allah kita akan, kita rasa kita akan boleh uh, memulihkan ideologi mereka. Agar apabila mereka dibebaskan, ada setengah tu dijatuhkan hukuman 25 tahun penjara, yeah. uh, usia masih muda lagi, usia 17 tahun ada yang paling yeah, campur, menjaga. campur jadi yeah. uh, bayangkan dalam tempoh yang panjang dalam penjara tu, kalau tidak betul-betul dimanfaatkan, mm. tidak di ...adakan program yang betul-betul mantap... ...mereka ni keluar dan akan terlibat kembali dalam aktiviti keganasan. Ya, saya setuju dengan Dato' Ayo, hmm. kerana kita kena berhati-hati juga. Uh, saya sempat uh, berbincang dengan beberapa... Uh, apa, ...pihak keselamatan daripada negara-negara jiran kita. Mereka menceritakan pengalaman bagaimana kalau tidak diasingkan... ...mereka akan lebih mudah mempengaruhi banduan-banduan uh, lain. Dan ini memang kerana kita bercakap soal... Uh, ideologi yang bersandarkan kepada agama ia lebih mudah menyerap masuk dalam kerangka pemikiran yang ramai orang terutamanya bila berada dalam suasana penjara dia merasakan bahawa ini saat untuk dia insaf insaf dan membersihkan, ke diri. membersihkan diri jadi kalau naratif yang dibawa itu ataupun cerita yang dibawa hujah yang dibawa itu adalah macam datuk Ayub kata tadi untuk kita membersihkan diri adalah untuk berjuang menegakkan daulah Islamiah ini yang kemuncak yang akhirnya segala dosa yang lepas tu Allah akan ampunkan secara free of charge dan ini jalan pintas ke syurga mereka akan terpengaruh dan ini yang selalunya akan uh, mendatangkan masalah yang lebih besar lagi kita pun ada masalah wader berapa orang itu yang uh, apa akhirnya didapati terlibat apa terpengaruh juga dengan pemikiran Ini wonder wonder penjara sebab itulah hari ini ada suara-suara sini daripada pihak-pihak uh, tertentu yang Uh, ...tidak bersetuju dengan uh, usaha kerajaan ataupun cadangan kerajaan... ...untuk menjadikan satu tempat pengasingan itu. Uh, saya rasa ini bagi saya, saya juga dulu pernah Dato' Ayub sendiri... ...jemput saya beberapa kali dalam siri-siri pemulihan uh, gerakan JI dan sebagainya. Saya rasa program yang diatur oleh uh, Bukit Aman waktu zaman ISA dulu... ...memang amat berkesan mm -hmm. kerana kita tak boleh samakan mereka... ...dengan penjenayah-penjenayah mm. biasa mereka ini bukan melakukan jenayah biasa mereka ini ada kefahaman ideologi yang kental ya. yang harus kita tangani secara bijaksana dan secara berterusan berbanding JI mereka punya uh, struktur serantau kepimpinan tapi ini sel-sel kecil jadi uh, ya saya saya saya, saya bercakap uh, soal forensik tadi uh, itu tidak memanai untuk kita memintas maklumat perhubungan mereka dengan kepimpinan tertinggi di Syria betul kita ada banyak aplikasi yang ada di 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 pasaran lah saya boleh katakan pasaran banyak aplikasi baru yang memang kita tidak dapat memantau macam hmm. saya katakan tadi Telegram Show Sport yang baru benda-benda ni bukan hanya kita menghadapi masalah saya pernah pergi seminar dekat New York tempoh hari isu yang sama dibangkitkan hmm. Baru tak bolehkah dipintas. <laughs> kadang, dipintas kadang-kadang negara-negara barat ataupun uh, syarikat uh, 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 yang menawarkan servis ini mereka terlalu terikat dengan isu-isu isu hak asasi, hmm. hak untuk berkomunikasi ya, hmm. dan mereka mengenepikan isu-isu keselamatan. Hmm. Ini salah satu isu yang dibincangkan hmm. bahawa pihak kerajaan tak kira kerajaan mana pun, mungkin di US, di negara, -negara lain, hmm. perlu mengenakan tekanan kepada syarikat-syarikat yang menawarkan aplikasi-aplikasi agar memberi ruang kepada pihak berkuasa untuk memantau. Kita ini menyebabkan isu keselamatan Ini bukan isu-isu berkaitan dengan personal uh -huh. Kalau kita tak ada beri ruang Untuk memantau aktiviti-aktiviti Yang uh, apa ni uh, komunikasi tersebut yeah. Memang kita akan mengalami masalah besar Dalam tempoh yang terdekat ini. Yeah. So Amy kena bawa Dato' Ashraf ini Dialog satu jam Merungkankan program-program <laughs> naratif baru ini yeah, Jadi boleh kita, kita doko Satu lagi dimensi untuk kita bawakan Dan pihak polis PDRM juga tak boleh duduk diam Kerana dua bulan, genap dua bulan yang lalu ya uh, makalah ataupun al fatihin itu sendiri yang membawa ideologi-ideologi uh, Daesh sini telah pun mula diterbitkan dan diterbitkan dalam bahasa Melayu dan boleh dimuat turun jadi hmm. cabaran untuk semua sebenarnya saya, kita mereka kita pengumum ya, mereka enternaire sebagai uh, bakal sasaran ini kita sangat hargailah keberanian dan juga komitmen uh, untuk memastikan gejala daish ini tidak terus berleluasa terima kasih Dato' Ashraf Sama -sama. Uh, Dato' Ayub uh, dan kita juga ada sasaran Syed untuk membida untuk membidik pingat emas untuk me apa kalau badminton me Men menyemesh parah <laughs> <laughs> Datuk Adila <laughs> Amin, apa ya smash apa smash, uh, smash apa bahasa Ash Melayu uh. <laughs> <laughs> Tinggalkan. Itu. Jadi apa pun, okay. teruskan kesetiaan anda bersama kami di TV1. Sekejap lagi bersama rakan kita di IBC, Nazri Fahmi. InsyaAllah kalau tadi dah bersama dengan Azra Mubin, mungkin dengan Nazri Fahmi untuk kita mendapatkan gambaran. Dan ayuh, Malaysia boleh dan seluruh rakyat Malaysia kita berikan sokongan dan doa untuk regu badminton kita, Syed. Jumpa lagi. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Okay. okay.